Untuk pengetahuan semua, kerana kita punya tajuk hari ini tentang sejarah diri saya, arwah bapa saya adalah dari Kesultanan Johor Riau. Beliau memerintah negeri Johor kurun ke-17. Kemudian beliau meninggalkan negeri Johor, diserahkan kepada Daeng Merewah. Beliau berhijrah ke Melaka. Memerintah Melaka lebih kurang dalam 10 tahun, tinggalkan kepada Daeng Perani. 1735 dia dah berhijrah ke Melaka. 1750 dah terlibat dengan peperangan Naning. Bukanya kerajaan Melayu terawal di Negeri Sembilan di Kuala Linggi. Jadi orang Negeri Sembilan tak boleh mendaka. Itu sebab digelar Negeri Sembilan Darul Khusus. Kena khusus duduk belakang saya. Kalau mendaka saya hantar balik ke Minangkabau. Sebab orang-orang Minang dijemput oleh Sultan Antah Berantah atau Sultan Syekh Ismail Muhammad Shah daripada Pagaruyung, daripada Medan, untuk duduk ke Negeri Sembilan. Yang ada orang asal Negeri Sembilan, orang asli. Dipanggil Tuan Tabal. Jadi sejarah Negeri Sembilan ni sebenarnya kuasa lebih kepada orang asli Negeri Sembilan. Bukan undang luar. Pak dah undang dia luar pula. Tak boleh, dia kena penuh. Empat undang ni dia tak ada kuasa sebenarnya untuk melantik yang dipertuan. Kuasa penuh kepada orang asli berkerunan daripada Tuan Tabal. Yang dapat gelaran Tuan Tabal ni Tok Batin tu kerana menabalkan bapak saya jadi Sultan Negeri Sembilan pada masa tersebut. Memakai gelaran Sultan Antah Berantah. Sehingga terlibat dalam peperangan Tabuh Naning, beliau lari ke Pahang. Lepas lari ke Pahang, berhijrah balik ke negeri Selangor. Pergi ke Kuala Selangor, Banting Kuala Selangor. Ni yang ramai keluarga daripada Banting menyambut ni. Garang-garang semua ni. Pasal Teluk Panglima Garang. Selepas beliau berhijrah ke Kuala Selangor, beliau balik ke Pahang. Memerintah Pahang sekejap, kemudian tinggalkan kepada Bendahara Abu Bakar. Bukan Sultan Abu Bakar. Datuk Bendahara Diraja Abu Bakar. Orang Pahang mesti tahu cerita ni. Kemudian beliau berhijrah ke negeri Terengganu. Kemudian dihadirkan puteri dari Aceh, kerabat beliau juga dikahwinkan dengan beliau, Sultanah Maimunah. Sultanah Maimunah berkahwin dengan ayah saya dan tak mendapat zuriat. Beliau tinggalkan negeri Terengganu, isteri dia tak nak ikut, tinggalkan negeri Terengganu di bawah jagaan Datuk Bendahara Perdeka Raja negeri Terengganu, iaitu Mizan. Ini Zainal Abidin. Bukan Sultan Zainal Abidin. Zainal Abidin saja. Datuk Bendahara Perdeka Raja Zainal Abidin. Kemudian beliau berhijrah ke Kelantan. Pada masa tersebut, Ahmad Petra memerintah negeri Kelantan. Pun tak boleh jadi raja. Kerana beliau hanya berketurunan daripada Temenggung, Melaka. Cuma beliau ada darah raja sebelah ibu daripada keturunan Raja Jambu, Naradiwan. Jadi setiap negeri-negeri ini saya boleh bongkar dengan sejarah dia. Sebab ini semua boleh dikatakan pangkat anak saudara bapa saya saja. Pada zaman tu pangkat anak saudara, pada zaman ni yang ada tu pangkat anak saudara saya lah. Yang sah masih lagi boleh mentah hanya Ahmad Shah. Sultan Masyah tapi dia pun tak boleh pakai gelar Sultan pasal dia keturunan daripada Bendahara. Sebab dia dapat kebenaran daripada bapak saya. Yang masih hidup yang dapat kebenaran bapak saya hanya Sultan Ahmad Shah. Tu pun dah pakai wasi Jerman Tuan. Tak boleh cakap apa-apa dah. Jadi selebihnya memerintah secara haram. Sultan Salahuddin Selangor berketurunan daripada anak gundik Sultan Sulaiman. Sultan Sulaiman dia tak, daripada isteri yang sah tak ada anak. Dan memang tak boleh memerintah pun negeri Selangor. Dan kalau ikut perjanjian 1980, siapa yang ada belajar sejarah atau ataupun mengikuti perkembangan daripada tahun 80-an, Persidangan Geneva, ada dalam sejarah Persidangan Geneva berlaku di negeri Perak, iaitu di Royal Idris Club negeri Perak. Berlanjutan daripada Penang Free Agreement 1824.
Pada perjanjian tersebut, semua sultan-sultan yang ada ni diketuai oleh Sultan Ismail Nasiruddin Shah Terengganu telah menandatangani satu perjanjian dengan arwah bapa saya. Sekiranya mereka ni mangkat, anak mereka tidak boleh diganti lagi. Kena serah negeri tersebut kepada bapa saya atau kepada saya sekiranya saya cukup umur. Tetapi sampai sekarang pun belum cukup-cukup umur lagi. Kalau akak dia cakap, dia kata tak cukup umur. Ha, betul lah tu, pasal kelaran saya budak Kuala. Umur 46 nak masuk 47 pun budak lagi. Okay.